Saya akan baca sebuah puisi daripada antologi puisi Tali Kerabat. Penyelenggara Wan Razuhan, Nohayati Abdul Rahman, Marzalan, Perindu Seni. Okey? Puisi saudara Halim Yoh. Salam perpisahan. Perpisahan membekaskan pilu kala kemesraan terpahat di kalbu. Perpisahan melekaskan rindu kala keintiman terikat padu. Perpisahan dengan kegembiraan menyakitkan. Perpisahan dengan kesakitan menggembirakan. Perpisahan menyukat erti penghargaan. Perpisahan meningkat nilai kehadiran. Salam perpisahan moga direstu. Tak selamanya kaku termangu. Tak selamanya beku terpaku. Tak selamanya temu bertamu. Terpisah untuk saling merindu. Terpisah untuk kerap merayu. Terpisah untuk kembali bersatu. Halim Yoh, Temeloh, Pahang, 22 September 2022. Terima kasih.